ha pendapatan dan mm -hmm. juga kita uh, Topik ni akan disampaikan Oleh dua orang tetamu lah ya yeah. itu uh, Puan Razilawati Binti Kamarudin mm -hmm. Selaku penolong pengarah Dan juga Encik Muhammad Zuhilmin Bin Yusof yeah. Selaku pegawai Perhubungan Awam Daripada apa Daripada Lembaga Hasil Dalam Negeri Ya yeah, yang oh. lagi lah naik sekarang Dia yeah. sudah bersama dengan kita yeah, Sekarang ni Konti kita sendiri Assalamualaikum, Assalamualaikum Puan gencik? Waalaikumsalam yeah. Okey Macam Dia mana pun, puasa ha? Yang ke tujuh hari ni Okey okay. okay. Setakat ni Alhamdulillah Alhamdulillah eh? okay. Masih penuh <laughs> <laughs> Bersemangat dan bertenaga Betul Alhamdulillah tu. Dan kita nak tanya juga ya yeah. Sebelum kita mm. mulakan topik kita ni Macam mana studio kami okey Dan duduk sekarang ni dengan kami ni Selesa okay, Bersama selesa Alhamdulillah selesa Cuma debor tu ada <laughs> Oh ni first time eh cik? First time Alhamdulillah Dari kesempatan hari ni was... <laughs> Seram sejuk ni saya saja tak ada apa lagi kita santai saja. Ya jadi kita nak hmm. startlah kita punya topik hari ni sebab banyak juga mungkin kita nak kongsikan pada semua pendengar kita Betul. ni. Jadi topik pertama kita hari ni kita nak bagi soalan uh, uh, untuk petani adalah pasal cukai ni hari ni dok. Jadi saya nak tanya dulu soalan uh, Mendebatkan cukai boleh Puan kongsikan eh. Uh, ini soalan pertama uh. untuk puan dulu. Apa boleh? Sayyid. Untuk Encik dulu, ya, boleh. Jadi saya nak tanya Encik, kongsikan sedikit sejauh mana kesedaran pembayaran cukai oleh rakyat Malaysia dan siapakah yang layak bayar cukai ini hmm. sebenarnya? Ah. Hmm. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan, dan salam sejahtera. Selamat petang. Kepada pendengar-pendengar uh, Manis FM pada ketika ini mm -hmm. Jadi sebelum uh, saya menjawab uh, soalan uh, daripada DJ semua mm -hmm. uh, Terlebih dahulu saya ingin ucapkan ribuan terima kasih kepada Sama -sama. DJ uh. dan juga Manis FM Yang kini sudi menjemput kita dan mm -hmm. mengadakan satu slot bersama lembaga hasil dalam negeri Malaysia yeah. pada petang ini yeah. Jadi sebelum menjawab tu uh, kemungkinan ada di antara pembayar cukai mm -hmm. atau pendengar-pendengar mm. kita ni, yeah. Ya, yeah. apa orang kata? tertanya-tanya. Tu. Mm -hmm. Ah, apa tujuan bayar cukai ni? Untuk mm. apa? Mm. Okey. Ah, petang ni ah, mm -hmm. secara ringkasnya mm -hmm. cukai yang dibayar ni adalah untuk menampung kos-kos kos, -kos, kos, -kos? Ah, perbelanjaan negara. Oh. Tentunya perbelanjaan oh, terhadap Uh, pembangunan dan juga hmm. menguruskan negara. Hmm. Sebagai contoh uh, pembinaan uh, jalan hmm. kereta, jalan okay. raya, yeah, kereta api dan sebagainya. Hmm. Hmm. Jadi uh, kutipan ni dia bergantung ah, uh, dia bergantung terhadap kadar pematuhan individu Hmm. Ah, okay. Kalau individu tu patuh pada cukai dan juga undang-undang yang telah ditetapkan uh -huh. InsyaAllah ah, kutipan cukai kot ku akan meningkat oh ah, okay. Mencapai sasaran seperti mana yang ditetapkan oleh kerajaan lah uh -huh. Jadi kita berbalik kepada soalan ah, daripada DJ tadi Berkenaan uh -huh. dengan tahap kesadaran pembayar cukai yeah. Okey yeah. okay. ah, Mengikut ah, daripada statistik kita Mendapati uh -huh. Tahap kesedaran pembayar cukai di Malaysia ini mm -hmm. semakin meningkat mm -hmm. dari Ambil tahun ya. ke tahun. Mm. Ini boleh dibuktikan lagi dengan uh, kutipan kita melebihi oh 100 bilion pada oh. tahun oh. 2020, mm -hmm. 2021 dan juga 2023. Okay. Mm. So, Eh sorry 2020 berjebongnya pasal kan terima, terima. Untuk Biasa. tahun 2020 itu mm. kutipan kita 123 bilion mm -hmm. Untuk tahun 2021 kutipan kita 144 bilion mm. okay, Untuk tahun 2022 kutipan mm -hmm. kita mencecah 175 oh, bilion Ini menggambarkan uh, peningkatan mm -hmm. kesedaran pembayar cukai yang ah. positif Dan kita harap ianya berterusan Isyama. dari setahun ke setahun Oh kita tanya. Okey. Macam itu saja. Dan kita nak tanya juga yeah. alalan tu selit sedikit ah uh, kita nak tanya ya. Ah uh, siapa yang layak sebenarnya untuk membayar cukai <laughs> ni? Ah uh, yang okay. tu yang pasti okay. kita ya, nak tanyalah. Hmm ramai tak tahu eh. Okay, mm. untuk pengetahuan DJ dan juga pendengar ah yeah. uh, soalan ah uh, layak tak layak ni huh? banyak dah kita terima. Ah oh. uh, oh, memang biasa saya telefon ni. dah lah. Orang akan telefon tanya. Okey untuk individu kita hari ni Aa. saya kongsikan uh, berkenaan dengan individu ni. Okay. Lah. Okay. Uh -huh. untuk individu ni terbagi kepada dua kategori. Uh -huh. uh, yang pertama uh, individu yang menjalankan uh, yang tidak menjalankan perniagaan. Okay. Maknanya okay. makan gaji. Hmm. makan gaji ah. Saya hmm. confident dekat cek Ha tak apa. maknanya makan gaji. gaji. Yang kategori yang kedua ialah individu yang menjalankan perniagaan. berbeza dua ni. Okey untuk individu yang makan gaji ni menjalankan perniagaan tidak menjalankan perniagaan. Okey. minimum pendapatan dia adalah tahunan pendapatan tahunan saya cerita 3733 maknanya 37000 oh. 333 ringgit selepas tolak dengan KWSP, okay lah, okey okay. okay, mana-mana individu yang mencecah gaji mm. Mm -hmm. tahunan dia sebanyak macam saya kat board ada 3733 selepas tolak KWSP, uh -huh. ha dia kena lapor lah kepada kita. Oh. Okey, okay. so, untuk kategori yang pertama. Mm -hmm. Untuk kategori yang kedua pula, mm -hmm. ha, bagi ha. individu yang menjalankan perniagaan. Okey. Okey, yang ni tak ada minimum pendapatan. Maknanya hmm. bila Maknanya, awak dah buat perniagaan tu, awak secara automatiknya awak adalah pembayar cukai dan awak perlu lapor cukai. Hmm. Walaupun oh. rugi. Rugi. Ha. Faham, paham. Faham, paham. Hmm. Okey, uh, terima kasih Encik. So Apa kita kita, uh, hmm. kita lanjut ke soalan yang kedua lah yang saya hmm. akan tujukan kepada uh, puan. Ah, okay. uh, iaitu berkenaan dengan pekerjaan dunia hari ini. Hmm. Yang mana uh, yang telah disumbangkan oleh sistem ekonomi digital dan ramai yang berkhidmat sebagai uh, pekerja bebas ataupun kita boleh panggil sebagai mm. freelancer lah yeah. kan mm -mm. Uh, seperti uh, pengaruh media sosial ataupun penghantar barangan mm. uh, dan juga uh, dan sebagainya lah so justeru daripada itu uh, bagaimanakah pekerja bebas ni contohnya uh, seperti uh, mempengaruhi dinilai melalui hasil cukai Okey lah ya, mm -hmm. di Fik eh. Ya yeah, betul. Okey memang tidak dinafikan, memang terlalu banyak sekarang kan uh, kejayaan di dunia ni uh, mm. berdasarkan bersumberkan ekonomi digital lah. Betul. Okey macam cendawan tumbuh selepas hujan orang kata kan. Oh eh. betul. Okey, golongan mm. influencer ni uh, seperti pengaruh ni uh, lebih dikenali sebagai influencer tadi saya kata. Mm -hmm. uh, dalam, maybe uh, sebagai YouTuber, blogger, mm. Instagramer, street talker lah, dan lain-lain istilah yang digunakan tu dalam kategori perniagaan dalam talian. Mm. Uh, secara asasnya uh, adalah dalam kategori peniagaan adalah sal, di, dan layak dikenakan

patut dilaporkan pendapatan yang boleh dikenakan cukai itulah. Uh, tapi ini bergantung kepada kekelapan uh, kerja yang dilakukan Kekelap. sama ada separuh masa mm. ataupun uh, uh, sepenuh masa lah. Okay, nah, jika pekerjaan tu dilakukan satu atau dua kali je dalam mm. uh, se sebulan tu, mm. uh, dia anggap sebagai uh, pendapatan yang terima tu pendapatan secara tidak terkerap ataupun pendapatan lain lah dalam borang mm -hmm. bi itu mm. dilaporkan di dia, dia, dia borang bi, borang, oh, borang bi, BI. Uh, ataupun orang yang makan gaji. Oh, uh, makan gaji, orang yang makan gaji dah, selain perniagaan dilakukan dilakukan dekat bahagian uh, pendapatan lain Pendapatan okey okay. uh, tapi kalau a uh, jika influencer tu uh, uh -huh. dia membuat secara uh, kerap okey kerap ataupun hmm. secara bulanan tu tetaplah ada ada uh, selalu ataupun lebih pada uh, sekali dua kali tu a okay. uh, tu dianggap uh, menjalankan perniagaan oh menjalankan oh. perniagaanlah okay. okay. maka dia perlu melaporkan pendapatan menggunakan borang B, hmm. borang B. Uh, borang yang digunakan oleh individu yang untuk melaporkan pendapatan yang selain penggajian lah. Uh hmm. Uh, dan pengenaan cukai dia sama seperti perniagaan konvensional juga. mm -hmm. uh, uh, ya, mereka adalah pembayar cukai dan seterusnya boleh memang kena hantar borang borang B itu tadi lah. Oh ataupun B. Ikut pada kadar yang tadi Cik Zul ada bagi okay. tahu, mm -hmm. ambang pendapatan tadi okay. kan. Uh, jika RM37,333 ringgit mm selepas -hmm. tolak ya, uh, se se KBSW, okay, uh, uh, kalau lebih pada uh, amount tu dia lapor pendapatan dalam borang Uh, BA ataupun B oh, okay, Tapi kalau perniagaan okay. tadi Memang tiada minimal lah hmm. oh. kan? ha, Okey kita berbalik pada Encik balik Ini soalan ni relate dengan Jawapan yang Encik bagi Pada tadi tu lah Yang first tadi tu oh. Kita nak tanya uh, Pasal bisnes ni Sebab bila kita sebut Pasal cukai Orang bisnes selalu macam uh, Tekankan benda ni Sebab kalau bisnes ni kan Ia ada jatuh Naik tu apa semua okay. kan Jadi uh, kita nak tahu Bagaimana pekerja seperti ini Dinilai uh, Macam kelayakan Untuk membayar cukai ni, Cik. Okey, terima hmm. kasih. Uh, bagi situasi uh, bisnes yang tak stabil lah, maknanya kadang-kadang yeah. hmm. dia naik, tak turun dah. Kadang-kadang dia turun, ah. tak ambuh naik-naik. Betul. kadang dia <laughs> yeah. naik, turun, naik, turun, naik, turun, ah. kening lah gitu dah. Yeah, betul. Okey, hmm. jadi bagi situasi macam gini, hmm. pembayar cukai haruslah juga hmm. melaporkan pendapatan kepada hmm. LHDN. Oh. Walaupun perniagaan pada tahun tersebut adalah rugi. Okey. Oh, okay. hmm. uh, dia kena lapor. Jadi lagu mana kita nak tahu rugi tak rugi ni? Oh. Ha, kali orang buat bisnes dia kena tahu. Mm. Macam okay. mana dia nak determine atau nak tentukan dia punya perniagaan ni rugi. Mm. Okey dari segi rekod. Rekod. Okey mm. rekod tu kena betul lah. Dia kena okay. buat apa ni? Sipari. Management account. Mm. Ha, dari segi untung rugi perlu betul lah. Dari segi ha, jualan yang nak dilaporkan. Belian dan juga belanja yang dituntut. Mm. Perlulah betul dan ha, disokong oleh ha, dokumen sokongan yang sah. Okay, ha, so jadi kebanyakan kita ada juga telefon kepada taxpayer-taxpayer taxpayer kita ni pembayar cukai kita ni. Mm. Ha, kita tengok setiap tahun comel je dia lapor kepada kita. Pada okay. tahun tahun tu ada tak lapor. Ush. Okey. Jadi mm. Jadinya kita telefon tanya apa cik tak lapor. Uh -huh. Loh, sedangkan tahun-tahun sebelum ni comel je lapor. Jadi jawapan dia kembung rugi. Oh. Ha, rugi cik buat benda saya lapor. Logik oh. cik dia kata dia belok marah kita. Logik oh. Cik, cik. Hmm. Buat benda lapu Benda rugi tak Kalau hmm. lapu pun tak kena cukai tak ah. betul. Ha. Tapi betul Tapi gitulah nah. Kena lapu Kena-kena pun lapu kena juga. Juga. Ke, ha. ke, juga rugi ke Untung ke betul. Lapu juga rugi ni sebenarnya mm -hmm. Bawah kata Kalau tak silap saya Subsection 44 kurungan 2 kot mm. okay. okay. ha. Yeah. Dia ada tolakan Bila tahu depan mm. Awak uh -huh. untung, untung. Masa pengeraan cukai tu You boleh tolak You punya rugi Jadi yeah, oh. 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 kalau you tak lapu rugi yeah. Maksudnya mm. Pergilah, Sia -sia. rugilah rugilah ah rugi betul lah. so makna dekat sini peringatan kepada mm. semualah Walau macam mana rugi ke macam mana kena lapur dalam bo jangan takut ha. kena kita sentiasa berjuang tambah-tambah lagi bulan puasa ah tamat pasal kita makan lepas buka puasa betul <laughs> ha jadi tu dah jawapan saya untuk mana-mana mm. peniaga okay. yang mengalami ah ha, turun naik turun naik, naik dalam bisnes dia, dia. dalam bisnes dia mm. betul okey okey so sebab tu kita boleh puan kongsikan Bagaimana caranya proses untuk membayar cukai? Ha, buat mereka mm. yang baru pertama kali mm -mm, nak bayar cukai bayar cuka ni. Dan ni antara soalan yang famous juga lah. Betul. Ha. Mm. Memang kebanyakan yang, memang yang akan call kita tu memang sekarang ni masih, masih dah banyak mm -hmm. kesedaran kan daripada yeah. rakyat Malaysia ni. Mm -hmm. masing-masing nak bayar cukai lah. Mm -hmm. Jadi uh, yang call tu memang biasanya tiak, uh, tak ada lagi nombor rujukan cukai. Tapi kalau ikutkan uh, bagi pembayar cukai yang baru pertama kali, dia perlu ada dulu nombor pengenalan cukai ataupun dia panggil TIN lah. Mm. TIN, nah, okay. Uh, text Identification Number. Okay, dulu... Uh, masa bajet dalam bajet 2022 lah benda ni diperkenakan term uh -huh. dia je lah terma je berubah uh, dipanggil tin tu sebabnya uh, dulu uh, kita ada yang SG untuk mm -hmm. yang okay. Uh, selera group uh -huh. OG ada uh, group tapi uh, masa tin ni dia, dia uh, tukar kepada IG group. individu group uh -huh. diberikan gitulah nak tukar term je lah kan dan uh -huh. automatically uh, uh, apa ni uh, individu yang berumur 18 tahun ke atas uh -huh. yang, dah ada di, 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 data JPN okay. automatic lidaf dan nombor cukainya uh, pengenalan cukai ni dah didaftarkan. Oh okay. uh, dah oh. eh. Jadi uh, untuk nak dapatkan nombor pin tu pula macam mana? Kena dulu kena layari dulu portal MyTax kita. Portal MyTax okey ataupun direct je dah dekat uh, layari layar, layari je uh, homepage MyTax tu a mm -hmm. uh, mas dapatkan dekat situlah okey. Untuk maklumat ma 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 semua uh, apa ni uh, platform MyTax ni adalah platform mm. yang baru Ada dah ada uh -huh. 2 tahunlah ni dah MyTax 2.0. Ah okay. uh, MyTax 1.0 tu cuma dia upgrade saja lebih interaktif lagi lah. Mm. dan lebih mudah saya rasa. Saya nampak pun lebih mudah nak kita nak explain pada uh, pengguna pun lebih senang uh, senang faham dia uh -huh. sekali. Mm. Cuma kena tahu sedikitlah informasi tu kan. Uh -huh. Mhm. Mhm boleh gunakan dalam taliannya sekarang semua melalui dalam talian betul? Lah, nak mohon tu betul. semua. Ha, jadi tu cara-caranya uh -huh. ya. Ha, jadi sekarang ni kita nak tanya juga ramai yang sebelum ni tak tahu uh, mengenai ah uh, maknanya perlunya membayar cukai sehingga tiba-tiba dapat surat uh, lagi daripada LHDN oh, itu. Ah ha, hmm. jadi kita boleh point, uh, boleh encik lah kongsikan pada kita situasi mereka di luar sana ni yang uh, dikenakan penalti pembayaran oh. cukai hmm. untuk orang okay. semua tahulah. Okay. Hm. Okey terima kasih DJ ah uh. Jadi masalah sebenarnya, masalah ni berlaku saya rasa tahun-tahun sebelum ni lah, tahun-tahun lama. Di mana uh, kita, apa ni, zaman dulu kita lapor pendapatan mm -hmm. melalui borang manual. Mm -hmm. mana pembayar cukai akan atau isi borang manual ni atau mm -hmm. ke jabat asir. Mm. Jadi jabat asli akan kira dia punya cukai. Jadi bila dah kita kira cukai kita akan kurangkan notis taksiran dan kita akan post kepada alam, aa, pembayar cukai berdasarkan alamat yang berdaftar dengan Lembaga Hasil. Mm. Jadi bila situasinya puh-puh ni adalah mm. aa, apa orang kata ni alasan daripada pembayar cukai mm -hmm. di mana men mengatakan bahawa tak ada terima borang. Mm. Aa, ada jadi cuman. bila tak terima borang ni secara tidak langsung dia tak bayar. Mm. Jadi oh, tak okay. bayar kenalah... Bila lebih daripada tempoh yang ditetapkan untuk bayar tu, mm -hmm. kena lah, apa orang panggil ni? Penalti ke macam mana? lebih kurang penalti lah. lah Apa panggil. ni, tambahan mm. lah. Ha, mm. Penalti kan tak sedap <laughs> pula. <laughs> <laughs> Okey, ha. tapi saya rasa untuk tahun-tahun mm. zaman sekarang ni, sebab kita lebih kepada, sekarang ni semua orang tahu e-filing, mm? sistem mm -hmm. taksi sendiri mm. melalui e-filing. Mm. E so, bila kita pembayar cukai tu dia, apa kata ni? Mm hmm dia declare dia punya pendapatan dia akan masuklah dia punya dari segi uh, pendapatan tahunan dia berapa mm -hmm. pelepasan dia akan tutup, pelepasan yang dibenarkan jadi dia akan keluar cekoh lalu ada oh, mm -hmm. selalu cukai jadi secara automatik dia akan tahu cukai dia mm ha -hmm. uh, maknanya tak ada alasan dia kabur dia tak tahu tak terima surat apa benda semua yeah. tak ada dah sekarang oh. cuma saya nak nasihatkan amang mm -hmm. uh, kita ni dalam tempoh uh, pengisian borang efil borang BE okay. Uh, okay. untuk individu lah, makan mm -hmm. gaji tak dia mm. okey maknanya Pembayaran uh, Akhir lah Tak mm -hmm. uh, Pembayaran okay. adalah 30 bulan 4 30 Sama. bulan Ya 30 bulan hmm, Maknanya ah. Walaupun awak uh, declare 29 bulan 4 Maknanya 30 bulan 4 tu awak kena bayar Kena bayar kot ha, ah. ah, Kena bayar tu ah, hmm. Tu orang kata baik declare awal hmm. ha, ah, Ada masa untuk kita buat Ambil masalah lah ha, Nak bayaran Tambah pulak kita, hmm. kita ni sekarang ni Musim puasa Ya yeah. ha, ah, Baju raya <laughs> Hello <laughs> <laughs> jadi itulah ha, sedikit mm -mm. sebanyak berkenaan dengan ha, penalti. Maknanya insyaAllah insya-Allah tak ada penalti kok. Mm. Ha, sebab apa kita ni oh, sambung pula. ha, ah, ah, tak lah, boleh, boleh, boleh. Boleh, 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 boleh boleh boleh. Memang boleh. kita ha, nak nah, nah, ni, nah, ni, nah. Kadang kita ni pembayar cukai ha. ni bila dia dah da, da, kira-kira cokoh tu nampak ha? difang refund ha? dia, mm -hmm. dia akan call kita. Okey. Okay. Refund okay. kita bila-bila. Ha, tapi mm. andai kata kena cukai dia orang senyap tapi boleh tak kita hari ni kita tukar tukar ha, tukar kita punya tu daripada titiuk. kena eh, tu iPhone tu mana bila tukar oh, telefon je kita betul deal nah, dengan kita bayar. macam mana nak bayar nak buat insurans right. ke mm. ha nak socek balik ke lagu mana mm. tak apa mm. ha, tak ada masalah kita layanlah belaka. kita layan belaka sampai lah <laughs> ha. okay, okay so uh, lanjutan untuk tu uh, boleh puan uh, terangkan sedikit berkenaan dengan uh. my tax ha tu ramai jugalah nak tahu betul sebelum declare borang tadi kan macam dapatkan nombor pin untuk kita buka kita punya e file tu. So kalau uh, pengguna pertama kau mm. dah ada nombor rujukan cukai, uh, dia perlu han, perlukan nombor pin lah. Nombor kita pin, nombor okay. pin dah ada, uh -huh. nak uh, kena dapatkan nombor pin. Cara nak dapatkan nombor pin tu pergi ke mytax tadi je. Mm -hmm. okay. Satja paparan mytax tu dia akan pergi ke lodging, dia akan masukkan nombor ID ID kita tu, ID IC number kita lah atau okay, nombor passport kan. Mm. Di situ Lepas tu masuk, dia akan keluar paparan kat situ, ada uh, kat situ nanti pop-up. Mm. Sama ada, uh, ada hati lagi tidak wujud lagi nombor ujukan, nombor daftar ke atau okay. tidak. Eh? Kalau tidak wujud tadi, kita daftarlah. Dia ada tu mm -hmm. situ, uh, paparan situ, pergi ke klik e-daftar. Klik e-daftar, uh, okey. Tu kalau, tu kalau tak ada nombor tin tadi. Mm. Tapi bila dah ada nombor tin, mm -hmm. dia akan keluar paparan CJ Digital tidak wujud. Maksudnya oh, dia okay. perlukan nombor pin. Mm. Jadi dia akan keluar uh, pop-up yang uh, untuk uh, permohonan secara dalam talian. Mm -hmm. Sama ada uh, dua kaedah lah. Uh, satu kaedah secara e uh, ECP uh, 55D uh, okay. secara online borang secara online lah klik je dekat uh, dekat button situ dia akan keluar cara nak nak isi, isilah borang tu dan hantar secara online dan pastikan email uh, anda tu betul dan aktif lah no, okay. Uh, dan juga EKYC secara kedua EKYC ataupun dipanggil know your customer no, okay. Uh, yang itu uh, kena ada kena uh, kena ada di kenapa ada app di di hand, telefon bimbit kau oh. ah, kena download dulu download Dekat dulu desktop, apps tu dan MyTax boleh boleh guna eKYC tulah mm. sebab dia macam uh, dia nak sahkan biometrik uh, apa uh, IC dengan mm -hmm. face lah kan mm -hmm. uh, okey tapi lebih mudah yang itu cara tu sekarang orang-orang budak-budak -orang sekarang lebih mm. uh, celik idea. celik akhir <laughs> zaman habis suka uh, <laughs> cara itu mungkin okey lepas tu kalaulah anda kata yang terlupa kata laluan pula mm -hmm. Uh, yang tadi tu kalau ada buat pintu dia leret ke email, klik je okay. email tu, tak ada link email tu, klik saja susah dah dulu macam-macam number keluar kan mm -hmm. sekarang klik je kat situ mendaftar je nombor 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 pin betul, -betul boleh buat uh, borang e-filing oh, ya. mudah saja dah okay, betul, betul. Betul, betul sekarang ni memang mudah semuanya maknanya yeah. kata tak payah uh, tak payah susahkan dirilah nak walk in uh -huh. Kalau ada sekarang maklumat kat ujung jari je Betul Betul, Dan so, ni Sebelum saya nak Saya sikit lah saya tahu Boleh uh -huh. Dia terlupa ke, uh, email tadi uh, ah, Email okay. Dah, okay. Buat isi borang sebelum ni Dah ada Buat e-filing sebelum ni Aha. Dia lupa nak Kena buat yang baru macam mana? Nombor buat Ha tu nak tanya tu. Ah, Uh, semuanya melalui email juga Oh, oh Dia tak kot tu Lupa ke laluan Pergi ke maklum balas pelanggan lah mm. juga uh, Lepas tu Minta permohonan untuk uh, Kemaskinan alamat email mm. Baru boleh Buat Uh, apa uh, create email, password yang barulah hmm. sampai ke email yang baru tu. Kita tak yeah. buat, tak sampai pula nanti kan. So itulah beberapa caranya lah kan. Yeah. Uh, so kita teruskan dengan uh, soalan seterusnya hmm? uh, kepada encik iaitu uh, apakah kelayakan untuk mendapatkan pelepasan cukai. Ha. Hmm. Uh. Tak sambung je lah ya. Oh, uh, okay, Tidak, Tidak, oh, okay boleh. Dapat boleh. Uh, pelepasan, pelepasan, pelepasan cukai. ni, ni pelepasan cukai oh uh nilai ni pelupasan -uh. cukai okey pelepasan cukai ni okey untuk pengetahuan semua eh apabila anda mengisi e-filing uh, pendapatan yang diterima bagi tahun 2022 ya eh, tahun ni dah untuk tahun 2022 uh -huh. lah okey anda boleh menuntut semula sebenarnya perbelanjaan yang telah dibelanjakan dalam tahun tersebut dan dianggap dan dipanggil sebagai pelepasan cukailah okay. tapi uh -huh. hanya beberapa saja pelepasan yang boleh di, di, di yang telah ditetapkan dan boleh tuntuk, lah okey okay. ianya bertujuan untuk mengurangkan uh, cukai yang perlu dibayar uh -huh. Tapi perlu diingat hanya beberapa tadi lah bercakap tentang kelayakan ni dia mm -hmm. dipen kepada kategori aa, jenis bertaksilan dipilih lah. Semak mm -hmm. ada bujang aa, dia lain pula kan. Kalau mm -hmm. kahwin ada anak, tak ada anak dia lain lah pelepasan dia boleh dituntut. Mm -hmm. aa, nasihat saya tak payah risau aa, cuma perlu peka kepada apa yang tip-tip yang perlu anda tahulah berkenaan dengan nak isi borang e-filing ni. Okey. Okey, pertamanya uh, pilih jenis taksiran yang betul. Mm -hmm. uh, okay. kalau anda uh, pilih taksiran berasingan, kalau dua-duanya pasangan dan suami dan isteri ada pendapatan. Mm -hmm. Okey, keduanya taksiran uh, bersama atas nama isteri ataupun atas nama suami. Uh, bila pendapatan uh, Mungkin salah seorang itu Rendah sedikit lah Terlalu hmm. rendah Okey uh, Tak sering bersama Untuk dapatkan pelapasan isteri RM4,000 Okey oh, okay. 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 Dan ketiga Tak sering beras uh, uh, bujang. Uh -huh. bujang Bujang Bujang-bujang sajalah Okey, bilangan keempat diri sendiri jika pasangan uh, tiada pendapatan. Dari okay. tadi tu ada pendapatan tapi sikit. Ha. Ya? Sebab ni diri sendiri ni uh, tiada pendapatan dan dia boleh menuntut pelepasan isteri atau pasangannya yang uh, tidak bekerja tersebut RM4000 okay. itulah. Okey, keduanya uh, cuba optimumkan uh, tuntutan pelepasan tadi. Uh -huh. Banyak. Kita ada 22 lepas ni boleh dituntut. Agenda okay. uh, insurance anak uh, uh, banyaklah banyak banyak. Boleh saya minta nota penerangan? Dalam website kita ada. Nak sebut memang tak sempat ini, <laughs> Kena huh? buat selain. Kena sejam. <laughs> eh. uh, kena sejam. Saya slot pelepasan kena uh, panggil lain kut. Oh, kena okay. okay. <laughs> lain. Lagi banyak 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 soalan dalam bahagian ni kan. Dan mm. pastikan simpan rekod uh, ataupun dokumen resit semua dalam tempoh 7 tahun. Oh. Mm jadi setiap insurans semua kena simpan. Jangan tak simpan tu, untuk tujuan audit. Betul. Uh, tak kalau tak ada kalau tak ada resit kita akan tarik balik tu pelepasan mm -hmm. tu kan. Uh, mm. kena penati pula lagi. O oh, okay, lah. ketiga-tiganya a uh, optimumkan potongan derma. Hmm? Derma ni sebenarnya uh, ada yang tak tahu, ada yang tahu. Okay. Derma ni adalah derma yang diluluskan di bawah section 446. Hmm. jadi ada badan-badan badan institusi yang di, yang dah diluluskan boleh semak dekat website. Okay. institusi yang diluluskan. Kalau kita menderma kepada institusi-institusi tu ada yang di, yang di, di, layak di, kita boleh potongan lah mm. okay, contohnya uh, makna uh, mm. contoh makna lah eh. okay lepas tu last sekali rebate cukai Rebek cukai, cukai okay. ni ada selepas pendapatan tadi yang kita terima tolak dengan pelepasan tolak dengan derma pendapatan dekat situ mm -hmm. uh, Kurang daripada RM35,000 Kita layak automatik uh, Rebate, rebate. cukai RM400 oh. uh, mm. Yes. lagi lah kita punya Lepas tu kita kena cukai Dan dapatlah tahu berapa cukai yang, ber, yang kena dibayar mm. Hmm. Okay. Semua tu boleh rujuk dalam website eh? Semua rujuk eh, dalam website Oh dalam tu pertenangan, Senang pertenangan ada belakang tu hmm. hmm. Mata pertenangan 2022 Boleh semak dulu lah Kalau tak faham Tak pasti boleh hello kita Tanya lebih lanjut Ya okay. yeah, jadi gitulah Kita ni pun di penghujung dah yeah. Untuk kita punya topik hari ni Memang cukup-cukup hmm. menarik Banyak yang kita dapat Macam saya sendiri pun Maknanya nak mendalami Bab-bab syukai ni pun hari oh, ni lah Maknanya baru macam jelas Apa hmm. semua dah uh, Jadi uh, sebelum kita tutup uh, Kita punya ni topik kita hari ni Kita hmm. nak minta lah Antara puan afta puncik bagi kata-kata akhir nasihat ke Betul. untuk yang mana tak payah cukai no, ke apa, -apa yang semua boleh, harapan akhir okey mm -hmm. okay, terima kasih dj mm. uh, harapan kita ni akan mm. uh, nak cakap lagi boleh sama-sama dj takut ni, saya cakap ni. lama panggil <laughs> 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 okay, lagi okey okay, gini uh, ada masa ni saya nak ingatkan kepada <laughs> semua mm -hmm. uh, individu dan juga peniaga dan suka saya nak ingatkan di sini untuk individu Okay. Uh, macam saya kata tadi, 30 bulan 4 tarikh last. Mm. Ha, uh, submit dan juga bayar cukai. Mm. Dan untuk peniaga, 30 bulan mm. 6 okay. untuk bayar dan submit. Mm. Last satu. mm. tu. Okey. Jadi, uh, kalau ada apa-apa boleh ha, kalau hello. ada dekat Terengganu ni boleh hello saya lah ha, boleh naik dekat satu <laughs> insyaallah jumpa jangan kan? takut ha, saya kita tak, ha, lah. Kita tak bakal lah. lah. saya keluar semua kau takut lembaga <laughs> ada benda pun sebenarnya tengok saya Salah main sini pun ha, tak ada menakut tak ada awak je dia tak, <laughs> tak menakut ha, tak menakut langsung ah ha? maknanya hmm. janganlah rasa takut takut ha. je dok tak. ha, betul hmm kita banyak dengar buah orang mulu orang. Manager mm. lah. pergi ni tak tahu. Saya yeah. baik. Ya. Takdelah oh. <laughs> <laughs> banyak. Mana gitulah. Mm -hmm. Mana kalau ada apa-apa boleh telefon, boleh terus walk in ke kita punya office mm. untuk kita discuss ah uh, yang mana kita boleh tolong kita tolong, Yang mana kita boleh bagi nasihat kita nasihatlah. Mm -hmm. Okey, Kak ada nak tambah فلم uh, dia? Uh, hmm. Satu je nak ingatkan kepada para pendengar uh, di luar sana uh, berhati-hati dengan lah. Oh okay, right, betul. Scammer memang terlalu skam. banyak sekarang ni mm. memang me me apa ni menyamar jadi RHDN. Betul. Okey okay, pastikan tidak ter ter terpedaya sebelum membuat apa-apa transaksi, -apa hello dulu mm. kita untuk pengesahan mm -hmm. uh, kalau ada bayaran kita akan maklumkan dan kalau satu kalau dia guna handset tu nombor telefon yang nombor telefon yang bimbit memang tak confirm oh, bukan confirm. HDN confirm okay. kita guna daftar rasmi Faham? sahajalah yeah. okey ayo bersama-sama um, bangun negara negara eh sebab mm -hmm. adalah bila negara terima kasih kepada rakyat Malaysia di sana terima uh, kasih diharapkan semoga masih um, masa dapat ilmu yang terbaik lah daripada kita lah berlaku yang betul lah dan terima kasih juga kepada Manis oh, saya. okay. Ya, yeah, betul. Ya kantai. 온 Dan Ya muzik lagi tu, tu terima kasih banyak ini hmm. kerana sudi luang masa bersama yeah. kami untuk kongsi yeah. pada yeah. pendengar kita yeah. ni a uh, terima cukai. kasih lah mm. kepada uh, puan Razlawati dan juga encik sama. Muhammad Zaimilah mm. yang mengkongsikan dan juga memberi pencerahan tentang cukai Okay, so uh, kita apa? nak akhiri dah yeah, kita betul. punya segmen ni mm. untuk topik kita ni hari ni jadi terus berhibur dengan kami Safam kaya Timur, timur.